Kali yang kedua, ketiga dan seterusnya untuk mengumpulkan penyokong-penyokong Johor Darul Takzim untuk menyokong pasukan bola sepak tanah air. Pada hari ini telah terbukti bahawa rakyat di daerah Bertinggi menyokong pasukan bola sepak JDT dan akhirnya kami dengan ini dapat menubuhkan satu tim kelab proak di daerah Kuala Tinggi, yang mana kelab proak ini adalah untuk membantukan lagi dari segi sokongan moral kepada pemain-pemain, terutamanya walaupun di peringkat daerah, terutamanya di peringkat negeri. Kami daripada daerah Kuala Tinggi menyokong kuat kepada pasukan JDT dan juga harapan kami pada akan datang daripada bahagian daripada daerah Kuala Tinggi ini, kami akan lebih bersatu dan juga akan dapat menubuhkan lagi satu skuad yang lebih mantap serta dapat menyatukan lagi kelab-kelab sorak di daerah Kuala Tinggi di bawah satu naungan daerah Kuala Tinggi, iaitu Perwakilan Daerah. Harapan kami semoga
pada termasya pada malam ini, golf di bowling akan jadi lebih padu serta apa yang hendak dibangkitkan oleh beliau untuk persatuan ini akan terjitu dan ¡Qué casa!